Wah, bos tengah tengok ni. Jagakan kejap ya, bos. Nanti audit. Bye. Bertugas. Dah, makan dulu eh. Ayuh, makan nanti. Oh, cik. Semua suka ni. Semua suka ni. Eh. Eh, betul. Jangan langgar tangan. Jangan gaduh. Oh, ini teruknya. Oh, cik. Abu mana Abu? Abu masih terpandang. Makan. Okey tak? Ha? Jagakan kejap ya, bos. Nanti OJT. Sekejap lagi OJT datang ambil pasa. Bos besar tengah tengok ni. Terima kasih siapa dah order. Ni semua yang dah order buku dengan planner kakak. Yang ni ada orang order eco bag dengan calendar. Cang sikit, Min. Okay, Min jaga eh. Min jaga kejap tau. Sekejap lagi abang OJT datang. Okay, Min. Nanti macam, aduh, kacau lah nak tidur, tak boleh. Kau jangan kencing kat sini pula eh. Oh, sorry. Okay, Min. Okay, Min, jaga eh. Okay. Bye. Bye, Min.